dan salam sejahtera. Hai rakan-rakan. Kami kumpulan Midori City dari SMK Bukit Gambir ingin membentangkan projek teknologi hijau kami yang telah dijalankan dalam masa 2 minggu atas bimbingan guru mata pelajaran sains kami iaitu Cikgu Nasihin bin Azmi. Untuk pengetahuan anda, Midori City bermaksud hijau di dalam bahasa Jepun. Kami memilih nama Midori City sebagai nama bandar kami kerana kami mengambil inspirasi dari negara Jepun. Ini kerana negara tersebut mempunyai teknologi yang sangat canggih dan kurang didapati di Malaysia. Terdapat beberapa amalan teknologi hijau yang ada di bandar kami. Jom kita melawat bandar Midori City. Wait a minute! Who are you? LOL Astro. Yeah. Sun is down, freezing cold. That's how we already know. When it's here, my dog will probably do it for Louis Bell. That's just all he know, he don't know nothing else. I tried to show him. Yeah. I tried to show him. Yeah. Yeah. Yeah, yeah, yeah. Gone on you with the pick and roll. Younger flame, he in sicko mode. Made this here with all the ice on in the booth. At the gate outside, when they pull up, they get me loose. Yeah, jump out boys, that's Nike boys hopping our coupes. Way too big, when we pull up, give me the loot. Was off the Remy, had up at Post. Had to hit my old town to duck the news. 4-hour lockdown, we made no moves. Now it's 4 AM and I'm back up popping with the crew. I just landed in, Chase B mixes pop like Jamba Juice. Different color chains, think my jewelry really selling fruits. And they joking, man, know the crackers wish it was a noose. Sunset. Surrender retreat, we all in too deep. Play for keeps, don't play us a week. Sunset. Surrender retreat, we all in too deep. Play for keeps, don't play us a week. Way too formal, y'all know I don't follow suit. Stacy Dash, most of these girls ain't got a clue. All of these hoes I made off records I produce. I might take all my exes and put them all in a group. Hit my essays, I need the booch. About to turn this function into Bonnaroo. Told her hop in, you coming too. In the 305, treat me like I'm Uncle Luke. Have to slot the top off, it's just a roof. She say, where we going? I set the moon. We ain't even make it to the room. She thought it was the ocean, it's just a pool. Now I gotta open, it's just a ghost. Who put this shit together? I'm the glue. So and sad. Shorty face, Tommy out the blue. So and sad. Player for keeps. Seperti yang anda dapat lihat, di bandar kami mempunyai kincir angin yang berada di atas bukit dan berhampiran dengan bukit. Hal ini kerana di atas bukit mempunyai kadar kelajuan angin yang sangat tinggi sehingga mampu menggunakan angin sebagai sumber tenaga bagi menggerakkan turbin dan seterusnya menghasilkan elektrik. Tenaga elektrik itu pula akan digunakan oleh semua penduduk di bandar kami. Selain itu, terdapat juga panel solar di bumbung rumah kami. Panel solar ini juga berfungsi sebagai sumber tenaga elektrik. Panel solar ini menghasilkan tenaga elektrik hasil daripada sumber cahaya matahari yang terdapat pada waktu siang. Apabila panel solar ini sudah dicas pada tahap yang maksimum, ia mampu memperkayakan tenaga untuk digunakan pada waktu malam. Panel solar ini juga mampu menjimatkan kos pembayaran bil elektrik sehingga 50%. Seterusnya, terdapat kereta hybrid sebagai pengangkutan penduduk di bandar Midori City ini. Kami memilih kereta hybrid kerana ia dapat mengurangkan asap-asap kenderaan dan penggunaan petrol. Kereta hybrid memerlukan electric charging untuk mengecas kereta tersebut. Oleh itu, kami menyediakan electric charging station untuk pengguna mengecas bila-bila masa saja. Selain itu, LRT juga dijadikan sebagai pengangkutan awam yang utama di bandar ini. LRT ini berfungsi untuk mengurangkan kesesakan lalu lintas, meminimumkan pengeluaran karbon monoksida, menjimatkan masa dan juga mengurangkan kos. Kami juga menginspirasikan agar penduduk
Midori City untuk menggunakan aplikasi Jom Pay. Ianya memudahkan masyarakat di Midori City untuk membuat apa-apa transaksi tanpa membawa wang tunai. Di samping itu juga, di bandar kami mempunyai kincir air. Kincir air ini mempunyai beberapa fungsi, antaranya menjadi kawasan tadahan air hujan. Ianya juga mampu menurunkan suhu di sekelilingnya, sekaligus menjadi hiasan untuk menambahkan lagi keindahan di Midori City ini. Tambahan pula, bandar ini menggambarkan prinsip 3R, iaitu reuse, penggunaan semula, reduce, mengurangkan dan recycle, mengitar semula. Oleh itu, kami menyediakan satu kawasan yang bernama 3R Department sebagai kawasan kitar semula. Antara barang-barang yang boleh dikitar semula ialah kertas, plastik dan kaca. Sehubungan dengan itu, di bandar kami juga mempunyai sektor pertanian dan perhutanan. Bandar yang kami cadangkan ini adalah berciri sebagai bandar dalam taman. Pokok-pokok dipelihara untuk memastikan kandungan karbon dalam udara dapat dikurangkan melalui penyerapan karbon dioksida dalam fotosintesis. Sehubungan dengan itu, di bandar kami juga mempunyai sektor pertanian. Pada masa yang sama, kita juga harus mempergiat usaha menanam pokok agar kita dapat menghirup udara yang segar setiap hari. Dengan jumlah pokok yang banyak, sudah pasti kuantiti gas karbon dioksida dapat dikurangkan. Malah, kuantiti gas oksigen yang dibebaskan oleh tubuhan juga dapat diperbanyakkan. Walhal, terdapat bangunan telekomunikasi atau telecommunication tower di bandar ini. Menara telekomunikasi ini digunakan untuk tujuan memudahkan lagi orang ramai untuk berkomunikasi antara satu sama lain. Semua alat telekomunikasi tidak kira sama ada mempunyai wayar ataupun tidak. Rangkaian mudah alih, penyiaran radio dan televisyen akan disambungkan ke menara ini. Justeru, terdapat pejabat sebagai pusat kawalan untuk mengawal bandar bagi menjamin keselamatan, ketenteraman dan ekonomi bandar Midori ini. Akhir sekali, di bandar kami juga terdapat padang bola sepak. Padang ini berfungsi sebagai kawasan beriadah penduduk di Midori City. Matlamat utama kami adalah untuk melahirkan masyarakat yang sihat tubuh badan serta menjadikan amalan gaya hidup sihat sebagai rutin harian mereka. Kesimpulannya, teknologi hijau memberi banyak kelebihan pada kita semua. Sebagai contoh, ia boleh mengatasi masalah kemusnahan alam sekitar dan sumber asli, meningkatkan tahap kesihatan dan kehidupan, memelihara ekosistem dan boleh meningkatkan ekonomi negara kita. Kami berharap negara Malaysia akan mencipta atau menggunakan teknologi hijau demi kepentingan generasi yang akan datang. Mak kata peribahasa Melayu, lain hulu, lain parang, lain dahulu, lain sekarang. Sekian sahaja daripada kami. Harap jumpa lagi pada masa akan datang. Atau berhampiran dengan bukit. Ulang. Kerana di atas bukit mempunyai kadar kelajuan yang angin sangat tinggi. Take 3. Seperti yang anda dapat lihat, di bandar kami mempunyai kincir angin yang berada di atas bukit dan berhampiran dengan bukit. Hal ini kerana di atas bukit mempunyai kadar kelajuan angin yang sangat tinggi. Asuda Selah Dialog. Sini lah sikit. Satu, dua, tiga. Aduh.